Bagaimana Pak Ustaz, orang seperti saya yang sakit jantung, yang tak mampu berpuasa? Bagaimana Pak Ustaz? Hukumnya dalam agama. Saya ada sakit jantung. Pertanyaan ini disampaikan oleh rakannya. Assalamualaikum Pak Ustaz, ini adalah soalan dari jemaah kita yang berusia 75 tahun dan sekarang dalam keadaan uzur. Mohon pencerahan Pak Ustaz. Dan bunyi pertanyaannya, macam mana Pak Ustaz? Saya sakit jantung. Saya tak mampu berpuasa. Hadirin dan hadirat, Al-Quran telah jelaskan sebagai panduan kita. Puasa memang wajib. Puasa Ramadan. Berdasarkan ayat 183 Al-Baqarah. A'udzubillahi minasyaitanirrajim. Ya ayyuhalladzina amanu kutiba alaikumus siyam kama kutiba alal ladzina min qablikum la'allakum tattaqun. Orang-orang yang beriman, diwajibkan ke atas kamu berpuasa sebagaimana telah diwajibkan ke atas umat sebelum kamu. Mudah-mudahan dengan berpuasa kamu menjadi insan yang bertakwa. Jadi salah satu syarat untuk menjadi orang yang bertakwa adalah berpuasa. Tapi ayat itu seterusnya menyebut, siapa yang sakit atau dalam musafir, mereka boleh ganti. Mereka boleh tidak berpuasa ketika sakit. Mereka boleh tidak berpuasa ketika musafir, asalkan mereka ganti bila dah sembuh. Asalkan mereka ganti bila dah balik kembali dari safar. Tetapi ada ketentuan khas untuk orang yang tidak mampu berpuasa. Pada ayat berikutnya, wa 'alal ladzina yutiqunahu fidyatun ta'amu miskin. Bagi orang yang tidak mampu berpuasa, mereka hendaklah beri fidyah kepada fakir miskin. Quran adalah pedoman bagi orang yang bertakwa. Sebagaimana ayat 2 dari surat Al-Baqarah. Zalikal kitabu la raiba fihi hudan lil muttaqin. Ini adalah kitab Al-Quran, tidak ada sedikit pun keraguan di dalamnya, pedoman bagi orang yang bertakwa. Oleh sebab itu, apabila kita tidak mampu berpuasa, bukan bermakna kita tidak boleh jadi orang yang bertakwa. Boleh. Bagi orang yang musafir dan sakit kemudian sembuh, hendaklah ganti puasanya. Nah, bagi orang yang tidak mampu berpuasa karena sakit, apalagi sakit sebagaimana yang disebutkan tadi, sakit jantung, tak mampu berpuasa, mereka ada caranya, yaitu bayar fidyah. Beri makan orang makin miskin. Tentang macam mana bayar fidyah, sila tanyalah kepada jabatan agama berdekatan. Berapa besar fidyah, sesuai dengan berapa hari yang ditinggalkan.
Andai kata ibu atau ayah yang sudah lanjut usia tak mampu mencari itu semua, anak-anak mesti berusaha dan bertanya kepada jabatan agama, telefon. Berapa ya fidyah yang mesti kami bayar kepada fakir miskin? Bantu. Itu jawaban Ustaz untuk ibu yang bertanya tadi. Jangan sedih. Bukan kita yang minta sakit. Ingat Allah SWT sebut pada ayat yang sama. Yuridullahu bikumul yusra wala yuridu bikumul usr. Allah menginginkan kemudahan bagi kamu dan Allah tidak suka menyusahkan kamu. Itu sebabnya hadirin dan hadirat Ustaz selalu katakan, makin banyak kita faham ayat-ayat Quran, kita akan merasakan bahawa Islam itu adalah agama yang mudah, bukan agama yang susah. Seperti Ustaz kedatangan tetamu beberapa hari yang lalu. Tetamu dari jauh. Tetamu ini luar biasa. Dia punya amalan puasa 5 hari dalam seminggu. Kemudian beliau lebih memilih untuk salat sempurna, lengkap 4 rakaat walaupun musafir. Lalu Ustaz jelaskan bahawa Islam ini agama yang mudah, bukan agama yang menyusahkan. Jangan puasa setiap hari. Isnin, Selasa, Rabu, Khamis, Jumaat, Sabtu, Ahad tak puasa. Puasa yang paling disukai oleh Nabi adalah puasa Nabi Daud. Sehari puasa, sehari tidak. Nabi SAW juga anjurkan bila musafir buat jamak dan qasar. Lalu beliau bertanya, bukankah semakin banyak rakaatnya makin afdal, Pak Ustaz? Ustaz kata tidak. Itu sebabnya kata Imam Malik, sesuai dengan sabda Nabi, ketika Nabi ditanya, "Ya Rasulullah, ayat Quran menyebut tidak bersalah apabila kamu memendekkan salatmu bila kamu musafir, jika kamu bimbang diganggu oleh orang kafir." Bunyi ayat itu lebih kurang begitu maknanya. Tidak salah, tidak berdosa. Mengkasarkan salat, maknanya 4 rakaat jadi 2. Bila kamu bimbang diganggu oleh orang kafir. Lalu Rasulullah ditanya, sekarang ya Rasulullah, bila kita salat, orang kafir kan tidak ganggu lagi kita. Apakah masih ada kebolehan untuk qasar? Sebab kita salat di mana-mana tak ada pun orang kafir ganggu. Nabi hanya jawab, sadaqatu minallahi faqbalu sadaqatah. Mengkasarkan salat itu adalah sedekah daripada Allah. Oleh sebab itu, terimalah olehmu sedekah Allah itu. Atas jawaban itulah, maka Imam Malik berkata, orang yang tidak kasarkan, pendekkan salatnya dalam musafir, yang 4 jadi 2, dia kufur nikmat. Tak syukur terhadap pemberian Allah.
Itu yang Ustaz katakan. Makin banyak kefahaman kita terhadap Quran dan sunnah Nabi, Islam semakin jadi mudah. Bukan kita memudah-mudahkan. Dengan kata lain, jamak dan qasar dalam perjalanan itu adalah lebih afdal dan besar ganjarannya berbanding kita buat berasingan setiap waktu tidak jamak. Kita buat 4 rakaat tak mau qasar. No, bukan itu caranya. Wallahu a'lam.